Ustaz saya pun tanya tanya juga ustaz. Ya. Okey ustaz cerita tadi yang nur ni ada banyak bahagian. Nur yang kita faham mungkin cahaya. Ya. Ustaz terangkan tadi nur tu mungkin juga petunjuk. Hmm. Jadi mungkin sikitlah ustaz antara bahagian-bahagian nur yang terkandung dalam al-Quran untuk kita sama-sama jiwai. -sama Serius ya, ustaz. Ya. Baik, terima kasih nah, Izzar. Dan Izhar dan tuan-tuan muslimin rahmati Allah sekalian. Pertama sekali <coughs> nur ini memang kepelbagai kepelbagai makna dalam al -Qur, al-Quran nur dengan makna cahaya sebagaimana yang apa ni kita baca ayat mula-mula tadi dan ada yang bermaksud cahaya yang lebih jelas iaitu dalam ayat al-Quran a'udzubillahi minasyaitanirrajim surah yunus ayat kelima. 5 huwallazi ja'alash shamsa diya'a wal qamara nura dialah yang menjadikan syamsa diya matahari sebagai satu pancaran wal qamara nura dan bulan itu sebagai satu cahaya. Kalau secara umum kita nampak macam tak ada rahsia sangat dalam ayat ini. Tapi bila dibaca balik dan dibuat kajian tentang kajian sains dan seumpamanya Allah Subhanahu wa taala dan izah belajar kan tentang bulan dan matahari secara umum bagi kita belajar. Bulan ada cahaya atau tidak? Bulan tak ada cahaya. Macam. Okay. Dia dia ambil cahaya daripada mana? Matahari. Oh, ini soalan sains pula oh, <laughs> takut nak dengar, takut nak jawab. <laughs> Jadi benar ya? maksud begitulah kajian sains, makna dia membalikkan memantulkan cahaya daripada matahari. Baik, Allah Subhanahu Ta'ala gunakan perkataan asy-syamsu matahari itu dengan pancaran. Dia tak gunakan perkataan bahawa al-qamar dhiya juga, tak ada. Hmm. Qamar itu mata bulan dengan nur, dengan cahaya. Jadi maknanya ini menunjukkan bahawa matahari itulah yang memancar dan setelah dikaji bahawa benar bulan ini bukan asal daripada dia. Sama juga uh, dalam ayat yang lain, A'udzubillahiminasyaitanirrajim uh, dalam surah Al-Furqan, Tabarakallazi ja'ala fis samaa'i burujaw wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira Allah Subhanahu wa ta'ala wa munira bulan itu adalah yang mengeluarkan di sebagai cahaya tetapi tidak digunakan perkataan dhia hanya khusus untuk matahari. Jadi bagi mereka yang mengkaji mendalami al-Quran ini tuan-tuan masya-Allah banyak rahsia yang yang Allah tunjukkan dalam beberapa perkataan yang kecil tetapi rupanya memberi makna yang begitu luas dan besar. Nak tahu itu terpaksa kaji bertahun-tahun baru tahu tentang antara uh, matahari dan, dan bulan. Tapi Allah menceritakan hanya dua tiga patah perkataan Masya ini kehebatan al-Qur'an. Jadi nah, itu makna cahaya secara umum. Kemudian al-Qur'an juga menceritakan perkataan nur ini bermakna al-Qur'an. Ada juga. Oh. perkataan nur dengan makna al-Qur'an. Misalnya dalam ayat surah At-Tarabun At-Tagabun A'udzu billahi rajim fa, fa billahi wa rasulihil wan alladhi anzalna maka berimanlah kamu kepada Allah dan rasul dan ca cahaya cahaya. Ha, ulama tafsirkan cahaya ini adalah al-Qur'an. -Qur, Al Kenapa? Hmm. Kerananya memang dia punya kaitan itu Allah, rasul dan selepas itu ada nur. Nur itu apa? Nur itu bermakna al-Qur'an, -Qur, Al al-Qur'an. kerana, kerana al-Qur'an ini memandu manusia seolah-olah seperti memberi cahaya nampak jalan tu manusia boleh berjalan melalui cahaya itu cahaya untuk jalan keluar daripada kegelapan tuan saya